بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله wa sahbihi ajma'in amma ba'du Muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah ta'ala kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadra Allah subhanahu wa ta'ala dengan keizinannya kita dapat sama-sama bertemu dan berhimpun pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan, rahmat dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Terima kasih pada semua yang bersama pada malam ini, sahabat-sahabat daripada Malaysia, daripada Singapura, Indonesia dan Brunei Darussalam. Dan jangan lupa pakat-pakat kita sharekan kuliah live kita pada malam ini. Kita kongsi-kongsikan, kita panjang-panjangkan dalam grup-grup yang lain. Mudah-mudahan ada manfaat, ada kebaikan dan ada tambahan pahala yang disediakan Allah kepada kita semua insya-Allah. Wa alaikumussalam warahmatullahi pada semua sahabat yang baru masuk yang memberikan salam wa alaikum salam wa rahmatullahi wa baik uh, terima kasih semua insyaallah malam ni kuliah kita uh, ringkas sahaja sekitar 8.40 masuknya waktu isyak uh, kita akan apa tu berhenti sebab saya pukul 9 ada satu kelas lain saya akan dikuliahkan pula dalam satu kelas yang lain uh, terima kasih semua yang support kuliah-kuliah ustaz-ustaz yang ada dalam Facebook dalam TikTok juga musim-musim uh, lockdown ni kan bosan duduk rumah kita dengar kuliah lah pula mudah-mudahan tak bosan insya Allah. baik malam ni saya nak cerita benda asas Uh, benda asas dalam agama kita. Benda yang uh, sangat simple hadis Imam Bukhari, hadis sahih, hadis nombor tujuh uh, hadis ni selalu dengar dah. Ya. Yeah. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Ani bin Umar radhiyallahu anhumah qol. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وَإِيتَاءِ الزكاة والحج وصوم رمضان من ابن عمر أو عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Islam itu ataupun agama Islam itu tertegak di atas lima perkara Komplitnya Islam ini didasarkan kepada lima perkara ini. Kalau lima perkara ini kita tak buat, maknanya Islam yang kita ada belum komplit berdasarkan hadis ini. Terima kasih Wan. Berdasarkan hadis ini. Ha, boleh faham? Baik, yang pertama iaitu kita menyaksikan tidak ada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah dan sesungguhnya Rasulullah itu adalah kekasih dan Wassuuru Allah. Uh. Baik. Pertama mesti kita bersyahadah. Maksudnya kita menaik saksi menyaksikan yang Allah itu esa dan kita beriman pada Allah dan juga kita uh, Menyaksikan juga bahawasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah dan Rasulullah itu adalah pesuruh Allah. Itu nombor satu. Kena clear dulu kita beriman pada Allah, percaya pada Allah, percaya pada kewujudan Allah, keesaan Allah, percaya pada kehaibatan Allah, percaya pada kekuasaan Allah. Dan percaya pada segala-galanya Tentang Allah subhanahu wa ta'ala Dan dalam masa yang sama Kita percaya beriman juga Kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Nabi yang paling agung Nabi yang paling istimewa Nabi yang paling hebat Itu ringkas Nombor satu Baik Terima kasih sahabat-sahabat... ...daripada Johor... ...daripada Selangor. merata mata lah ya. Terima kasih banyak. Baik. Yang kedua. Iaitu... ...kita mendirikan solat. Ha, kita mendirikan solat... ...lima waktu... ...sehari semalam. Ha, barulah sempurna Islam kita. Ada orang tanya saya. Dia kata, Ustaz... ...saya solat dua waktu je. Okey tak? Ha, okey tak? Ha, Kak Mek dari Kelantan. Ahlan wa sahlan. Orang Kelantan. Ha, saya dari Malaysia, Pak Su. Ha, terbaik, Wan. No problem. Jadi, nak sebutnya ialah solat ni ditanya kita. Saya solat dua waktu je. Okey tak, Ustaz? Jawapannya, tak berapa okey lah. Dia kena solat setiap hari full lima waktu. Yeah. Kena jaga solat kita baik-baik Usahakan buat Sedaya upaya yang mungkin Tak mampu buat semangat sunat pun tak apa Kita buat Solat had wajib dahulu Terima kasih Sahabat-sahabat TikTok yang bagi gift Terima kasih banyak Jadi tuan-tuan Ibu-ibu sekalian ha. Sekejap ni ya. Okay So Jangan tinggal solat Dirikan solat yang terbaik Dalam diri kita Mudah-mudahan uh, Allah subhanahu wa ta'ala memberi Kebaikan yang banyak Kepada kita semua insya Allah. Yang ketiga uh, Iaitu Berpuasa di bulan Ramadhan uh, Dari Sabah Dari Damansara Semua ada Terima kasih banyak yang ketiga adalah berpuasa di bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan ibu-ibu sekalian, puasa Ramadan dipanggil puasa wajib. Puasa wajib. Lain daripada Ramadan, itu dipanggil sunat. Terima kasih Aimi daripada Bangi. Ha, jauh orang Bangi kita. Ustaz di Sungai Buloh. Ha. Ustaz di Sungai Buloh. Ustaz ada tak perbuatan atau percakapan kita Yang menye mungkin menyebabkan Kita perlu mengucap semula Ada Kadang-kadang uh, Kita bercakap Tanpa disedari Yang boleh membawa kepada Rosaknya iman Rosaknya akidah kita Kadang-kadang kita tak sedar Kadang-kadang tak sedar uh, Bang Semalam demam hari ni Sehat dah Oi, Ustaz saya telan panadol dua biji clear ustaz. Ha, itu boleh rosak akidah tu kalau dia tidak menyandarkan jawapan dia saya telan panadol ustaz alhamdulillah dengan izin Allah sembuh. Ha, itu baru betul. Kalau dia tembak panadol saja boleh rosak akidah. Ha, itu kena mengucap balik sebenarnya mengucap ni sebab tu kita kena solat sebab dalam solat tu dia ada mengucap kan. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah atau lagi baik sebelum tidur ke bangun tidur kita mengucap terutama sebelum tidurlah ha mana dah tahu mati kan ha. kalau mandi wajib ada sebahagian tak kena sebesar biji kurma adakah mandi wajib itu sah bila kita mandi wajib antara rukun dia yang kedua yang pertama niatlah rukun mandi wajib yang kedua meratakan air ke seluruh anggota tubuh badan. Seluruh. So kalau ada sebesar biji kurma ke ulama fiqah kata tidak sah. Ha, sebab dia punya rukun dia mesti ratakan air itu seluruh anggota tubuh. Maksudnya kita yakin air itu dah sampai pada semua anggota tubuh kita. Ah ha, itu ceritanya. Kalau ada ruang-ruang tertentu di tubuh kita yang tak sampai air maka dari segi fikahnya mandi wajib itu tidak sah. Tak sampai itu maksud dia benda tu boleh sampai tapi tak sampai. Ha kan? Benda tu boleh sampai, air tu boleh sampai tapi tak sampai. Ha itu yang sangkut kat situ. Aa ha. sah ke uduk kalau tak ingat niat wuduk eh wuduk kena niat tapi masalahnya mudah aja kita buka paip saja kau ambil wuduk kerana Allah takkan itu pun kita tak ingat kan ha, mudah aja kan senang sangat ha, kita jangan susahkan bab niat ni dia melintas je dalam hati tuan-tuan tengah duduk lepas tu dengar azan tuan-tuan masuk -tuan bilik air masuk bilik air tu sebenarnya apa tu nak ambil wuduk kan itu dah niat dah sebenarnya Ha, jadi tak payah pening. Jangan cari alasan terlupa niat lah itu. Benda tu semua nanti. Uh, pasang hos getah mandi sungai. Eh, pasang hos getah mandi sungai. Kalau mandi wajib kat laut sah ke ustaz? Mandi wajib kat laut ke, sungai ke, tasik ke, lombong semuanya sah. Dengan syarat air itu lebih pada dua kolah. <laughs> Tapi kalau laut lebih 2 kolah abang 2 juta kolah kot lebih kan. Ah ha, boleh, tak ada salah. Masa nak terjun tu kita niat. Saja aku mandi wajib kerana Allah. Lepas tu mandi lah. Ya. Gosok semua dah keluar. Settle masalah. Ha, baik. Solat ni. Ha, kita masuk buat solat tadi balik eh. Ha, solat ni jangan tinggal dan jangan sengaja dilewatkan. Ha, kalau sengaja lewat dia jadi berdosa. Ya? Berdosa. Baik. Kemudian, nombor apa tadi? Nombor empat. Nombor tiga, puasa Ramadan, kan? Haa, maknanya kita puasa Ramadan, puasa Ramadan, apa tu, wajib, lain daripada Ramadan sunat. Haa, jadi sekarang ni kita dah masuk dua puluh dua, eh. Tak silap saya, dua puluh dua syawal kot hari ni. Haa, dua puluh dua syawal. Jadi, haa, uh, ada beberapa hari saja lagi syawal nak habis siapa yang belum selesaikan puasa enam dipersilakan kita masih ada ruang waktu lagi beberapa hari untuk dihabiskan bulan syawal sebab kita kena ingat kelebihan puasa enam ni sangat besar ibarat kita puasa setahun penuh ha, jadi siapa yang belum bismillah masih ada ruang lagi dalam musim-musim lockdown ni kan kita tak buat apa puasa je lah ha, puasa je besok hari, hari Kamis boleh puasa cantik sambung straight 6 hari settle insya Allah. Ya, Ustaz doakan yang terbaik Ah ha, Siapa yang belum menghabiskan puasa enam Dipersilakan insya Allah. Baik, kemudiannya lagi disebut Melunaskan zakat ha, Membayar zakat ya, ha, Membayar zakat Atau Mengeluarkan zakat Jadi zakat ni bukan boleh main keluar-keluar Suka hati begitu je ha, Dia ada syarat Dia ada nisab, dia Ada kadarnya Ada tempohnya selama setahun dan sebagainya ha, Itu saya tak payah ulas detail lah Itu kita serah pada Terima kasih Kak Nima Nasir ha, Bagi hadiah mahal tu <laughs> Terima kasih banyak Jadi uh, itu yang keempat. mana kita settlekan zakat bila cukup haulnya, cukup nisabnya, kita keluarkan zakat itu. Dan yang kelima ialah menunaikan kefarduan haji dengan syarat berkemampuan. Uh, Walillahi ala nasi hijjul bait manis tata'a ilaihi sabila. Uh, tinggal sehari je lagi insyaAllah esok puasa Ustaz terbaik terbaik terima kasih Kak Zah mencatatkan catatannya di situ, terima kasih banyak apa beza zakat fitrah dengan zakat pendapatan zakat fitrah ni zakat yang kita bayar setiap tahun ketika bulan Ramadhan Uh, salam sayang dari Singapura. Tadi saya yang bagi salam ke Hebi tadi Ustaz. <laughs> terbaik, terbaik. Terima kasih banyak sahabat kita daripada Singapura. Uh, zakat fitrah ni yang kita bayar bulan Ramadan tu. Yang RM7 tu. Zakat pendapatan ni dikira berdasarkan... ...income, hasil pendapatan kita selama setahun. Uh, dia ada calculation dia lah. Uh, tetapi... Zakat pendapatan ni dia ada perbincangan ulama' juga. Ada setengah negeri wajib zakat pendapatan. Ada setengah negeri kalau tak silap saya Perak tak ada kot. Ha, lain daripada Perak ada. Ha, selangor, Wilayah semua ada zakat pendapatan. Itu fatwa negeri masing-masing lah. Ha, itu kita kena refer balik. Yeah? Ha, itu kita kena, kena refer balik. Dia punya kadarnya, jumlahnya berapa pendapatan kita setahun. Yang melayakkan zakat apa semua. Kita kena tengok balik lah ha, saya buat zakat ni tak apa cekap sangat ha, kira duit pandai tapi buat, buat zakat ni saya kadang-kadang orang tanya saya akan refer pada sahabat saya Ustaz Ahmad Hosni yang kerja di lembaga zakat wilayah ha, salam dari Johor terima kasih orang-orang Johor terima kasih kalau kita tak mampu, boleh ke kalau nak sedekah? Boleh. Sedekah itu sangat sangat dituntut baik orang tu mampu atau orang tu tak mampu baik orang tu duit banyak atau tak berapa ada duit baik orang tu kaya atau miskin sama juga aa, zakatnya apa sedekahnya sangat digalakkan aa, zakat emas tu ramai yang lupa Ustaz ya zakat emas ni dia ada dua satu emas yang dipakai oleh orang perempuan yang pakai pun kena zakat tau jangan cakap yang pakai tak kena Ha. Yang dipakai di tubuh ni tak silap ustaz nilaian dia hampir 1 kilo. 850 gram kot kalau selangor lah. Ha. Ada orang pakai emas kilo kat badan. <laughs> kan? Kalau mami jarum boleh lah kan. Hampir ke ketiak ni dia punya gelang. <laughs> kan? tu wajib zakat lah. Tapi kalau... Uh, zakat sim emas simpanan emas yang kita simpan-simpan yang tak pakai itu itu tak silap Ustaz 85 gram. Ha, kalau tak silap lah Ustaz minta maaf. Ustaz tak ingat figure dia berapa. Tapi ni yang Ustaz sebut ni selangor punya tau. Dia setiap negeri berbeza tau. Setiap negeri berbeza dia punya uh, sukatan dia tu. Ha, sukatan dia tu. Uh, puasa yang ditinggalkan puasa yang kita tinggal ni dia kalau nak mudah sebab kita nak kira pun susah kat sini sebab kita tengah kuliah kan jadi dia macam ni uh, takut nak pakai sekilo <laughs> betul kena hati-hati musim ni dah ramai orang tak ada kerja kan perompak pun banyak orang kena hati-hati lah ya uh, macam, macam tu baik apa tadi soalan dia uh, tinggal puasa kan kalau nak mudah kita nak kira uh, macam ni, kalau nak mudah, kita nak kira buka uh, laman web lembaga zakat negeri masing-masing. Uh, buka laman web negeri masing-masing, maknanya uh, kata Selangor, bukalah lembaga zakat Selangor. Kalau Perak, lembaga zakat Perak. Kemudian kita tengok situ, cari yang fidyah puasa nanti boleh masukkan berapa hari yang kita tinggal dia akan calculate daripada tahun berapa berapa nanti keluar jumlah itu lebih senang nak suruh saya kira saya pun pening siapa tanya saya soalan fidyah berapa nak kena bayar saya suruh buka lembaga zakat negeri masing-masing sebab apa negeri masing-masing sebab jumlah kadar nilai fidyah tu tak sama macam Selangor RM1.70 RM1.80 jadi diorang genap kan untuk pengurusan RM2 macam tu di negeri-negeri berbeza. Ha, boleh faham? Berbeza-beza. Ha, tak? Macam tu. Nah, Okey. Jadi, balik pada cerita kita tadi. Yang kelima. Eh, Kak Zah. Apa tu? Terolak bukan PKPD. Macam ustaz dia nampak Felda Terolak Utara kot. Kena PKPD. Cuba bagi pencerahan sikit. Ha. Geng-geng Facebook ni. Kak Zah kita. Nah. Ha. Kalakan rambut bagi kaum Adam Ustaz pernah sebut dulu rasanya ha. Warna-warnakan rambut ni Kalau untuk lelaki Dia boleh kala tapi selain daripada warna hitam ha. Dan kala tu Biarlah kala yang Tidak pelik daripada lain lah biarlah kala macam nak kala-kala rambut juga warna-warna coklat ke brown ke lebih-lebih kurang macam cintulah jangan pibuh kali hijau bang nanti orang ingat incredible hulk pula. <laughs> nanti orang ingat gang pula satu hal pula kan ha, tapi kena pastikan pewarna tu pewarna yang halal lah. Ha, kan jangan yang uh, bernajis dan sebagainya takut uh, apa tu takut uh, Nanti tak sah nak ambil semayang dan sebagainya lah. Ha, tapi beginilah. Mudah-mudahnya... Uh, korang ni komen yang bukan-bukan. Macam -bukan, korang ni kan. <laughs> yang TikTok ni macam-macam lah. Allahuakbar. Saya ada cincin emas. Ada enam bentuk. Kena bayar zakat juga ke ustaz? Ayu tanya. Dia tengok kalau kita pakai cincin emas tu kalau enam-enam tu kita pakai, yang pakai tu dia ada nilai dia, berapa gram. Kalau seluruh tubuh kita, kalau tak silap Ustaz, dekat sekilo lah, macam Ustaz sebut tadi. Kalau selangor punya, dekat sekilo, 850 gram kalau tak silap. Ha, kalau kita pakai di tubuh, 850 gram, baru kena zakat. Nilai emas masa, kali dengan 2.5%. Haa, macam tu. Sebab tu kalau nak mudah, bab-bab, zakat emas ni ataupun zakat perak ke zakat apa sekalipun boleh rojok apa tu kepada lembaga zakat negeri masing-masing tak susah pun just kita buka laman web mereka saja ha, kan untuk asas tu senang kita buka laman web kita type lah situ bahagian zakat tu kita cari zakat emas dan perak ha, nanti dia akan hurai ha, berapa kadar nilai zakat emas yang dipakai Zakat emas yang disimpan berapa gram yang baru kena zakat? Kalau kurang daripada 85 gram tak kena. Kalau kita simpan 100 gram kena bayar zakat. Ha dia ada kaedah dia. Kalau tanya saya semua saya tak ingat jumlah tu tapi nak lebih mudah tuan-tuan ibu-ibu boleh semak dekat lembaga zakat negeri masing-masing. Ha nah. Baik, tadi ada yang tanya ha, pasal korban tu kan? Ha, korban kali pertama hukumnya wajib. Tak. Korban ni hukumnya sunat mu'akat. Sunat mu'akat. Sunat yang sangat dituntut. Kali pertama dan kali kedua dan seterusnya. Dan saya dah sebut dah banyak kali. Korban ini sunat mu'akat bagi mereka yang mampu. Dan sunat itu adalah dibuat setiap tahun bagi yang mampu berkorban tiap-tiap tahun berkorbanlah. Ya, tak kira lah korban di Malaysia ke, korban di tempat kita ke, korban di luar negara pun tak apa. Ha, tapi dahulukan tempat kita dulu. Kalau tempat kita kita dah pernah buat, okey, kita nak tahun ni nak buat ke Mekah ke, nak buat ke Sudan ke, nak buat ke Kemboja ke, nak buat ke Syria ke, jalan. Hukumnya sunat muakkad setiap tahun. Setiap tahun. Ha. Terima kasih Ustaz buat live macam gini. Selain dapat perkenalan, dapat ilmu. Alhamdulillah. Terima kasih. Uh, black. Black apa ni? Black. Couple. Oh, susah Ustaz nak sebut nama. Daripada Singapura. Terima kasih. Terbaik. Terima kasih join kuliah Ustaz. Terima kasih banyak. Uh, kuliah Ustaz memang macam ni. <laughs> kuliah saya memang santai-santai je. Dia tak ada formal sangat. Kan formal sekarang, semua lagi. Uh, itu yang aku tak mau. <laughs> kuliah saya ni ada gelak-gelak sikit kan, ada melawak sikit uh, ilmu sikit uh, macam tu lah, kita share-share kan, masing-masing ustaz dia ada pendekatan dia sendiri ada kaedah pengajaran dia tersendiri, uh, kalau saya cara ginilah, santai-santai je, uh, mudah-mudahan masuk lah uh, tak ada minum-minum ke ustaz? ada, minum-minum lah di rumah masing-masing <laughs> kau orang kalau tak menyakat eh hey, kau orang ni baik jauh kan eh? tidak jentik telinga tu <laughs> Allahu akbar kalau formal nanti soalan kami pun formal <laughs> apa tajuk hari ni ustaz tajuk dia belasah je tajuk dia Islam tertegak dengan lima perkara ha. Hmm. oh dapat info daripada Pak Ngah. terbaik Pak Ngah memang walaupun ustaz belum jumpa secara fizikal lagi tapi ustaz pun kenal Pak Ngah dalam TikTok aje Alhamdulillah Memang terbaik lah. Ha, Ustaz sama umur dengan Pak Ngah. Ha, rahsia, rahsia. Okey. So, maknanya uh, untuk zakat emas tadi, kita semak di lembaga zakat masing-masing. Ustaz semalam ada kata buat korban Kemboja di Malaysia, Ustaz ada buat? Tak ada. Sebab di Malaysia ni, uh, semenjak setahun, dua, tiga tahun ni sebab COVID kan, jadi protokolnya sangat ketat. Saya tak buat uh, Saya tak buat Saya buat yang Kemboja Untuk tahun ni Saya buat Kemboja Dan ada yang terbaru Saya dapat Kejap lagi saya umum Untuk Sudan Ada dua negara Dua negara yang uh, Saya uruskan Pada tahun ini Bersama kawan-kawan saya lah uh, Kawan-kawan tu yang Yang main dia Saya ni tukang cari orang saja Saya tukang promote uh, Tukang Cari siapa nak masuk Ah uh, macam tu Okey. Baik. Uh, formal sangat nanti mabuk. <laughs> Allahuakbar. Eh uh. Oh, Kak Azah kena swab test eh. Memang uh, memang apa tu eh? PKPD kan. Uh. Saya pun sama kena kat TikTok tapi salam perkenalan Uh, macam dah lama Betul Mesra-mesra Kan uh, Boleh ke menantu perempuan Salam bapa mentua Menantu perempuan Salam pak mentua dia Boleh Menantu salam pak mentua Boleh uh, Kan Dia sebab Kita ingat Mak mertua Pak mertua Macam Mak ayah kita juga uh, Boleh tak ajar Tata cara Sujud sahwi Okey Sujud sahwi ni ...kita kena buat dia... ...selepas kita habis baca tahiyat akhir. Katalah semuanya subuh kan? Kita tertinggal doa kunud kan? Ha, lepas tu kita dah duduk tahiyat tu... ...kita baca tahiyat akhir... ...sampailah fil alamina innaka hamidum majid. Lepas tu... ...terus sujud. Ha, kita pun tengah duduk tahiyat tu... ...terus sujud... Sujud pertama tu kita bacalah subhanaman la yanamu ...Wala la yashu. Subhanaman la yanamu ...Wala la yashu. Bacalah sekali ke tiga kali, lepas tu naik sekali lagi Allahu akbar. Duduk sekejap, lepas tu sujud sekali lagi dua kali sujud. Ha, sunatnya dua kali lah. Sekali pun boleh tak ada masalah. Ya, yeah? lepas tu terus bagi salam. Ha, macam tu. Ada tak cara doa lembutkan hati sendiri? Allahu Akbar. Lembutkan hati sendiri ni. Ha. Okey. Kita minta doa aja. Kita minta doa... Supaya Ya Allah kau lembutkanlah hati aku Ya Allah. Lembutkan hati aku. Ha. Kita minta... Lembutkan hati aku. Ha. Kan... Boleh tak ajar cara jadi comel macam Pak Usu? <laughs> one, one. Sebenarnya jadi anak buah saya ni macam-macam soalan kawan. Eh? <laughs> jadi kita doa gitu je. Ya? Kita doa, Ya Allah, kau lembutkanlah hati aku, Ya Allah. Hati aku keras, aku ni degil, aku ni kuat melawan, Ya Allah. Lembutkan hati aku, Ya Allah. Aku nak berubah jadi baik, Ya Allah. Nah, ha, macam tu. Ya? Macam tu. Ha... Kalau ada orang makan duit anak yatim... ...apa dia dapat? Dia akan dapat dosa besar. Ya. Harta anak yatim jangan buat main tuan-tuan. Allah melaknat orang yang... ...makan harta anak yatim. Ya. Salam Ustaz daripada Sabah. Terima kasih Nur Hidayah daripada Sabah. Uh, InsyaAllah kita doakan Kak Zah... ...dan kawan-kawan kita di Felda Terolak Utara... ...yang kena PKPD. Ya. Uh, mereka di PKPD kan? Jadi selama dua minggu kot rasanya mudah-mudahan negatif lah eh? swab test itu negatif insya Allah. dah lah ustaz pemalu pergi bagi pick up line pula <laughs> tahu mana ustaz pemalu nampak macam pemalu eh <laughs> macam-macam kau ni Allahu Akbar baik Okey. ni tengah sedap ni tuan saya ni tengah sedap ceramah ni tuan-tuan pun layan saya tengah sedap ni nah Ah. Ha. Ustaz, kalau bapak saya dah kata harta bagi pada tiga anak saja, lepas tu dia kahwin baru, kekal tak? Itu terpulang pada ayah lah. <laughs> terpulang pada ayah kan. Dia dah kahwin, dia dah ada bini. Tapi kalau segi faraid, bini dia layak dapat lah. Kalau ayah meninggal kan dia ada kaedah ada di situ. Nah, baik. Saya minta maaf tuan-tuan sebab a uh, tu saya kata tadi tengah sedap ni tapi saya kena berhenti. Saya kena berhenti dah. Uh, saya dah kena berhenti. Saya minta maaf banyak-banyak. Sebab pukul 9 ni saya ada kelas. Ni kejap lagi Isyak dah ni. Lagi 2 3 minit Isyak nak masuk. Saya akan berhenti sebab pukul 9 ustaz ada kelas. Bukan ustaz berkuliah eh. Ustaz dikuliahkan. Uh, Ustaz dia belajar sikit-sikit lah apa-apa ilmu ni. Jadi, ya, uh, yeah, jam dah 8.35. Terima kasih Kak Maria Chan. Jadi, saya ada kelas lepas ni uh, dan dua-tiga pengumuman. Pengumuman pertama, siapa nak join korban akikah Kemboja, lembu sebab kambing kita tak buat di Kemboja. Sebab kambing agak mahal, ada yang tanya kambing juga. So kita buat lembu saja di Kemboja. Harganya 360 ringgit untuk satu bahagian atau satu kepala. Baik, uh, yang kedua, yang kedua ialah uh, siapa nak join korban, Ustaz baru bincang dengan kawan tadi di Sudan. Uh, Sudan pun harga sama di Sudan, pun negara miskin juga uh, 360 juga satu bahagian dan ada kambing harga kambing ustaz tak ingat 6700 macam tu kot 700 lebih rasanya nanti ustaz check balik so siapa nak join untuk gen TikTok boleh tekan uh, link WhatsApp ustaz dekat bio dan geng Facebook boleh uh, WhatsApp pada nombor ustaz lah 019 -243 7476 macam biasa ya. Baik dan jangan lupa siapa nak infak untuk Audio Kuliah ni, Facebook Audio Kuliah uh, boleh uh, buka dekat Facebook Audio Kuliah dan boleh uh, tekan uh, tengok nombor akaun di situ lah untuk derma bagi program-program Audio Kuliah di Facebook. Okey, jangan lupa pagi besok 6.30 kita ada Yasin, insyaAllah kita jumpa pagi besok bacaan Yasin hari ketiga kita insyaAllah dan malam besok juga ada Yasin dan Tahlil. Ha, kita special Besok dua kali Yasin Lepas subuh kita baca Yasin 6.30 Dan malam besok Kita baca Yasin sekali lagi Untuk Talil Arwah dan sebagainya Yasin pagi itu untuk Covid lah. ha, Untuk Covid insyaAllah Alright Terima kasih Yang baik yang benar daripada Allah Yang kurang kelemahan diri saya sendiri Aku lukau lihaza wa astaghfirullah al-azim Liwalakum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye-bye. Terima kasih semua. Minta maaf banyak. Dah.